Kalau orang bilang apalah ni duk zikir-zikir Allah, ni orang tak takut dengan Allah. Perintah Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wahai orang beriman, ingatlah Allah dengan sebanyak-banyak ingatan. Sebanyak-banyak ingatan. Kenapa kena sebanyak-banyak ingatan? Kerana kau sebanyak-banyak lalai. Dan kau sebanyak-banyak dosa. Dan kau menghadapi sebanyak-banyak bahaya. Dan kau menghadapi sebanyak-banyak musuh. Dan kau jadi kau kena kau sebanyak-banyak risau. Maka kena dengan sebanyak-banyak ingat Allah Ta'ala. Apa mampu kita zikir yang banyak? Tak mampu. Apa mampu zikir yang memenuhi segala keperluan kita? Tak tahu. Alhamdulillah dah ada susunkan ratib. Simple aja, tak sampai 15 minit kau baca, memenuhi keperluan ini. Kemudian uzkurullaha zikran katsira. Ingatlah kamu kepada Allah Ta'ala dengan zikir yang sebanyak-banyaknya. Nombor 1, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang beriman. Kalau kalau betul-betul kau orang beriman, kau akan labbaik ya Allah, apa perintahnya ya Allah. Kalau kau buat bodoh, bermakna macam seolah-olah macam bukan kau yang dipanggil. Kalau bukan kau yang dipanggil, maknanya apa beriman, apa tidak beriman. Allah. Dengan kau menyahut seruan ini, menunjukkan kau berasa diri kau beriman. Dan kau rasa kau yang diperintah oleh Allah. Dan kau rasa ada perintah untukmu yang kau wajib junjung. Ya ayyuhalladzina amanu. Kalau kau dipanggil sebagai orang beriman, kau kena nyahut dan kau kena sambut. Zikir kepada Allah dengan sebanyak. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Dan tasbih kepadanya petang dan pagi. Ini penting ya. Tasbih petang dan pagi. Satu hari nanti kita tak ada makan sebutir pun petang, tak ada sebutir makan pun pagi. Maka makannya apa? Tasbih. Maka tasbihlah petang dan pagi. Itu zaman-zaman awal Covid baru keluar, sebelum PKP, kita selalu baca ini. Orang yang ada takut akhir zaman dah siapkan gudang. Ada orang takut wabak dah siapkan hospital, siapkan apa-apa semua. Ada orang takut perang dah siapkan ketenteraan. Dengan kita baca banyak zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita siapkan markas tentera, kita siapkan tembok kubu, kita siapkan gudang makan. Ini jadi gudang makan. Kita siapkan hospital rawatan, semua dah complete package. Kita dah complete package ya. Nanti kalau akhir zaman tak ada makan, makannya tasbih, bukan makan biji tasbih. Makanya subhanallah, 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 nanti kenyang. Satu tasbih, satu subhanallah lebih berat pada antara bumi dan langit. Saya pesan tuan-tuan ya, kalau panjang umur ya. Kalau kita dah mati, tuan-tuan yang hidup ya. Kalau yang jumpa zaman itu tak ada makan, betul-betul tak ada makan, akan sampai ya zamannya. Tak ada makan, dah jangan sedih. Jangan stok makan banyak-banyak. Kalau stok makan banyak tak bagus. Pada ketika itu yang nama mukmin lapar, yang nama kufar kenyang. Kok kau standby nak kenyang? Kau tak seram? Maknanya kau standby untuk kenyang. Yang kenyang siapa? Kufar. Yang mukmin lapar. Kok kau standby untuk kenyang? Dan kalau kau ada orang macam mana ustaz, zaman-zaman gini ada stok makanan tak gudang. Kau simpan gudang untuk setahun, 3 tahun sekalipun, besar gudang kau sekalipun, kena banjir habis. Kena tikus habis, kena bom habis. Taruhlah tak habis, betul-betul kukuh, betul-betul tak habis. Adakah kau tegel sampai hati? Mukmin apa engkau ni? Kau simpan makanan untuk anak beranak kau kenyang 3 tahun, jiran kau lapar. Boleh simpan banyak makanan satu gudang dengan syarat waktu lapar kau buka pintu, ambil, siapa nak ambil makan. Macam Aidin kemarin lah kan, dikasih orang semua kan ya. Ambil, siapa nak masuk ambil. Itu baru boleh stop. Kalau untuk engkau tak boleh. Kau apa punya manusia, apa punya mukmin itu. Dan kalau tengah lapar gitu tuan-tuan sekalian, baca tasbih ya. Ingat ya, bilang anak kita lapar pak, lapar, subhanallah. Kita baca nak subhanallah, subhanallah. Kenyang, mantap. Kalau dah kenyang, cuba tuan-tuan sekalian dilogok sikit, tengok apa yang keluar. Martabak, mi goreng, nasi ambeng pun boleh keluar. Sebab subhanallah tu lebih daripada langit dan bumi. Maka setakat martabak tu apa? Kecil saja. Jadi kau lapar bukan hanya boleh kenyang tau. Kalau kau logok boleh keluar benda apa yang kau idam pun boleh keluar. InsyaAllah. Dia tak perlu makan tapi dah ada dalam perut kau. Begitu ya. Jadi kenyang. Kalau baca-baca juga kau tak kenyang, istighfar dulu, baca lagi. Istighfar dulu. Kau tak kenyang, tukar. La ilaha illallah. Maknanya apa? Dah nak matilah. Maknanya begitu ya. Kau tak kenyang juga, maknanya dah nak matilah. Begitu ya. Allah yang suruh ya, sebut petang dan pagi tasbih kepadanya ya. Jadi yang kita buat tu tadi agaknya ada perintah Allah ke bukan perintah Allah? Perintah Allah, perintah Allah.
Dan firman-Nya lagi, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Mereka yang beriman itu, awak beriman ke tidak? Kita beriman ke tidak? Tenang jiwa mereka itu dengan zikir kepada Allah. Tuhan pencipta kita, Tuhan yang cipta kita, Tuhan yang tahu hati kita, Tuhan yang tahu musuh kita, Tuhan tahu masalah kita. Disettlekan Allah Ta'ala dengan tenang saja, masalah tak settle pun dah settle. Kalau tak tenang, tak ada masalah pun kiranya tak settle. Betul tak? Yang ada orang tak ada masalah tahu. Wang banyak, harta banyak, tapi tak tenang. Gelapu aja. Kerut aja. Kerut. Otaknya tu tak tenang. Kalau tak tenang, tak ada masalah pun tak happy. Tetapi kalau tenang, ada masalah pun boleh cool aja. Cool, macam tak ada apa-apa masalah. Padahal besar punya masalah menunggu kepada dia. Orang-orang salih ni ya, kita tengok ya. Kalau jiwa tenang tu kunci. Jiwa tak tenang, tak ada masalah pun masalah. Kalau jiwa tenang, masalah pun tak masalah. Sakit kakinya macam mana pun, tengah bisa, macam mana? Tak apalah, nanti redalah. Allah, boleh pula. Tapi macam mana kakinya kok sakit? Alhamdulillah tak teruk sangat. Kemarin lagi teruk. Kau boleh tenang. Maknanya tengah sakit pun ada pandang kebaikannya di situ. Allah, kalau ada tenang, masalah pun tak kau pandang masalah, itu dah kira menyelesailah masalah. Begitu. Kau tak tenang macam mana? Ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Berzikir kepada Allah Ta'ala itu hati akan tenang. Subhanallah. Hati akan tenang kalau banyak zikir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu orang-orang yang lalai tak suka masuk majlis zikir. Kenapa? Hatinya tak nak jinak. Seperti kuda liar, tak nak ditundukkan, tak nak dikekangkan. Maka makin nampak kekang, makin dia lompat-lompat, makin dia nyingklak-nyingklak. Makin dia nyingklak-nyingklak, makin dia tak nak dikekang. Tak nak dikekang. Kuda liar. Kalau masuk majlis-majlis zikir punya resah, duduk pun tak betul, tengok itu, tengok ini, bukan nak konsentrasi. Masuk dalam majlis zikir, asyik lingak-linguk. Itu pasal apa? Jiwanya tak tenang. Jiwanya tak tenang ya. Kalau jiwanya tenang, dia tak macam kuda liar. Nanti lama-lama tak apalah, kuda liar pun kuda liar lah. Nanti lama-lama jadi kuda tak begitu liar. Begitu ya. Jadi boleh dapat ketenangan. Efek zikrullah ya. InsyaAllah kita akan sambung baca pada pertemuan akan datang ya. Syukur pada Allah Ta'ala. Ini nikmat Allah yang beri kepada kita ya. Nikmat Allah Ta'ala beri kepada kita. Kalau ini saya tengoklah ya. Kita kan rapat dan minat dengan manhaj para habaib kita ya. Alim-alim ulama kita. Betul tahu Nabi bilang mereka ni adalah kapal akhir zaman. Adalah batera macam batera Nabi tak selamat kecuali naik. Akhir zaman ya. Penyelamat-penyelamatnya mereka tu. Penyelamat daripada lalai pun ratib mereka. Kalau boleh dikatakanlah seluruh Nusantara kita, apalagi Malaysia, apalagi Batu Fahad, pengamal tarekah, seluruh Nusantara tu. Majoritinya pengamal tarekah. Wiridnya tu bukan sikit tau, panjang tau. Khaujakannya tu panjang. Sekian, yang ada makan 1000 satu hari. Dan dulu kiai-kiai kita, dan bagus, semua tu memang bagus. Dan dulu kiai-kiai kita memang amalkan. Tak cukup dengan itu, dengan puasanya, dengan bangun malamnya, dengan apa semua. Dan benda itu diperlukan, memang diamalkan dan diperlukan. Agak-agak sekarang kalau kita nak meneruskan itu, kita termampu ke tidak? Terus terang cakap tak mampu. Alhamdulillah ada pula daripada ahli bait bawakan zikir gantiannya. Ya, pun bukannya baru juga ni, dapat 500 tahun juga. Zikir gantiannya yang ringkas, yang tidak berat, tetapi dia punya dia punya bawanya tu tidak susah, tetapi dia punya fadilat tidak kurang. Alhamdulillah ada pula gantian daripada ahli bait ni punya ratib atas, ratib haddad, ratib idros semua tu ya. Ada pula gantiannya daripada mereka juga. Jadi kita baca tak kurang daripada amalan bapak-bapak kita dahulu. Alhamdulillah. Maulid pun gitu. Maulid kan besar fadilatnya. Kita dulu baca barzanji lepas maghrib sampai Isyak, bukan sampai Isyak, maghrib pukul 11 malam baru habis. Kalau berzanji full tu 20 rawi tak potong sampai pukul 11 baru habisnya. Begitu. Berarti sembahyang Isyak sambung lagi pukul 11 baru habis. Agak kalau sekarang bikin gitu ada yang datang tak? Tak datang. Ada pula Maulid di Aulami ringkas sekali. Ringkas, mudah 7 rawi dan pendek-pendek juga potong jadi 4 rawi. Budak-budak muda pun boleh baca. Tak payah training, tak payah apa. Subhanallah ya. Ahli bait ni membawa pengganti-penggantinya untuk akhir zaman, untuk orang macam kita. Untuk orang hidup zaman kita yang sibuk, yang lalai, yang sibuk, yang menyibuk pun ada
zikirnya. Jadi kita tak tinggal daripada apa yang dilakukan oleh atuk-atuk moyang kita. Kita dapat new version, ringkas punya version, tetapi tidak kurang dia punya fadilat. Kan sekarang inovatif. Dulu kan TV kan besar dengan tongnya, ada tutupnya lagi kan, semua begitu, ada kakinya lagi. Sekarang TV saja kecil tapi memenuhi tak? Lagi terang lagi ya, lagi murah lagi lagi terang lagi. Aircon dulu kan sebesar-besarnya rumah aircon, nak sejuk tapi tak boleh tidur, bunyinya bising. Sekarang kecil aja tersangkut kat rumah kita, lebih sejuk, lebih mudah maintenance-nya, lebih jimat elektriknya, dan lebih selesa. Kadang-kadang lebih murah lagi. Zaman dulu baru-baru kan mahal begitu. Komputer, dulu komputer tongnya saja gini, bawahnya tu ada tongnya untuk cocok disketnya. Atasnya tu TV-nya. Kalau tu orang dulu, abang-abang dulu tak pandai beli komputer tau. Dia kalau beli komputer macam beli TV. Kau punya berapa inci? Berapa inci dia kalau kau punya berapa inci? Kau punya, aku punya lagi besar. Sekian aja harganya. Orang dulu tak pandai beli komputer. Kita ini tak pandai beli komputer macam beli televisyen. Sebesar satu tonggok, tongnya begitu komputer. Yang pegang semua profesor-profesor aja kita tengok. Kita nak pegang komputer pun tak berani dulu ya. Allah. Sekarang ini komputer ni kan. Ini kan komputer namanya ya. Boleh hantar surat, boleh type, boleh apa semua. Komputer kecil gini. Makin lama makin ringkas. Telefon aja dulu pakai dial. Sekarang tak payah dial pun. Tik, nombor pulang dah keluar, kau tinggal call aja. Subhanallah. Lebih ringkas, lebih mudah, lebih cepat, lebih murah pulanya. Lebih memudahkan urusan kita. Kalau dalam bidang ini kau sanggup pakai, tentang wirid-wirid dan zikir pun kau kena pakai. Bahkan lebih penting lagi. Alhamdulillah, Maha Suci Allah Ta'ala. Orang bahagian dunia ada bikin. Ada bikin begini. Kita pun jangan tak bikin. Dulu masak dengan kayu api, dengan apa semua. Sekarang dapur gas. Tak dapur gas pun sekarang yang leper tu apa, tak nampak apinya pun tahu. Atau kau pegang tangan melecur. Apa tu namanya kan, yang atas tu kan, taruh aja dia punya apa periuknya atas itu aja. Kok masak sendiri. Subhanallah, begitu. Microwave lagi tak nampak apa pun. Atau kok masak. Subhanallah. Semua gitu, kau tinggal tekan aja. Ini pun ada wirid-wirid ni, tinggal tekan aja. Tekan dalam hatimu, sikit aja kau tekan. Tapi dia punya manfaat. Jangan kita sangka yang teorinya sikit, anak punya wirid panjang, banyak. Kalau kau baca, baguslah kau baca. Alhamdulillah, aku pun suka, tapi aku tak cover, tak sempat. Begitu ya. Alhamdulillah. Kalau benda-benda lain semua ada yang mudah ringan, zikir pun provider zikir ringan lebih baik juga. Memang mereka itulah provider pada akhir zaman. Wallahu a'lam bissawab.